Kenapa tekan minyak sampai 200 kuat sangat dia bunyi? Ada cara nak matikan? Ada? Ada. Kita boleh mute kan? Terus. Ataupun nak naikkan. Contoh abang beli beg nombor 1. Saga FLX kita boleh pakai. Okey, 1 sampai 5. Okey, abang AJ. So, abang tekan kuat sangat ni. So, kalau kita pergi setting, hold button tengah. So, dia akan keluar macam ni. Berdiri ke apa? Beg nombor 2 untuk kereta apa tu? Apa tu? Peugeot yang saya rekomenkan 1 atau 2. Yes sir. Okay. Yang mana 1 untuk Saga FLX? Boleh pilih 1 sampai 5. Ya betul. Ni kalau abang nak mute kan pergi kat sound switch ni je. Abang off kan. Itu satu. Dia still ada alarm cuma dia tak berbunyi. Okay, boleh mute kan dia. Oh, abang nak adjustkan dia speed ni. Okay, saya suka bawa laju lah bang. Ni abang naikkan dia. Naikkanlah dia ke 190 ke kan. Itu contoh. Okey.